Assalamualaikum. So chapter 3, subtopik 3.8, potential divider. Dua benda je awak kena tahu, awak kena explain potential divider tu apa dengan use equation dia. Alright, so kita tengok potential divider, dia cakap kat sini output voltage that is a fraction of the power supply. Okay, maksudnya macam ni, awak ada series circuit. Okay, so kalau series circuit, potential difference V, dia kena tambah, betul tak? V total akan equals to V1 plus V2. Okay, so itu yang dimaksudkan. Output voltage ni maksudnya, voltage ataupun potential difference yang dirasai oleh resistor 1 kalau V1. Kalau V2, potential difference yang dirasai oleh R2 ni. So, ini output voltage, okay, yang dirasai oleh R. Resistor. Kalau supply voltage datang daripada power supply. Okay. Tu maksud dia. Maksudnya awak boleh kira V1 dengan V2 ni menggunakan potential divider punya equation. Nanti kita akan tengok. Okay. Please remember that potential divider punya equation nanti tu only can be applied bila resistor ni connected in series. Okay. Macam ni. Alright. Kalau, okay, kalau soalan tu tak bagi in series, boleh tak kita kira? Okay, boleh, tapi awak kena macam selesaikan dia sampai dapat series circuit. Contoh eh, katalah V1 ni adalah apa, resistor kan? So, maksudnya R1 dengan dekat sini ni maksudnya dia adalah parallel kan? So, macam awak selesai gabungkan dua ni dulu. So, dia akan jadi satu resistor je kat sini kan? Therefore, nampak dia series. Okay, itu contoh kalau dia bagi parallel circuit, awak nak guna juga potential divider. Maksudnya, awak kena selesaikan juga bagi dapat series. Baru awak boleh guna konsep potential divider ni, okay? Current dalam series circuit, dia equal. So, I total daripada power supply ni, okay? Bila dia pergi dekat sini, sama je dekat R1, sama je dekat R2. Okay, current dia. So, sama. So, kita boleh buat derivation dekat sini akan dapat final equation ni. Okay, kita tengok. Maksudnya dia dapat adalah dia buat macam ratio. Okay, kan tadi dia punya definition dia adalah fraction of power supply kan. Output voltage adalah fraction of power supply. So, kita buat ratio lah. Ratio 1 dengan total. Ratio 2 dengan total. So, kan V equals to IR kan? So, depan ni sepatutnya ada I kan? I1 over I total. Ini I2 over I total. Tapi mana hilangnya? Reason dia sebab konsep current sama dalam circuit. So, kita I total dengan I1 ni boleh cancel out. So, tak adalah current dekat sini. Okay? Yang tinggalnya resistor. So, V1 R1 lah kan? V total macam mana kita nak cari R total? Series kan tambah sahaja R dia kan? So, ini adalah konsep dia. Therefore, untuk cari V1, output voltage dekat 1 dengan 2, bawa lah yang total tadi tu di other side. So, inilah equation yang awak kena, awak boleh guna untuk cari output voltage dekat setiap resistor tu. Nampak? Tak perlu pun nak cari current, tak perlu pun nak buat jalan kira panjang-panjang. Just guna equation ni. Tengok soalan minta dekat 1 ke dekat 2, so awak kena faham macam mana nak guna. Okay, V1, R1, ini yang total, ini V total. Ataupun V power supply. Okay, so that's how you use the equation. Ini pula menggunakan equation resistance yang awak belajar sebelum ni. R equals to rho L over A kan? Okay, so awak nampak di sini. Potential divider ni boleh digunakan kalau kita tak letak resistor yang seketul-seketul tu pun. Dia letak wire. Okay. Okay, satu information awak kena tahu, wire dia ada resistance dia juga. Semua benda sebenarnya ada resistance dia masing-masing. Okay, tak semestinya seketul resistor tu saja. Okay, kalau awak letak voltmeter pun sebenarnya voltmeter tu sendiri ada resistance. Okay, awak letak ammeter, ammeter pun ada resistance dia. Okay, so in this case wire, dia letak wire ni daripada mana dia, ni, yang this part ni, point B ke sini, wire ni ada resistance dia. Okay, so lepas tu dia label L1 dengan L2, so kita nak kira V dekat L1 ni, V dekat L2 ni. Okay, so yang beza dia adalah length kan, dia punya wire punya materials tetap sama.
cross-sectional area dia tetap sama, length je berbeza. So kita boleh cakap resistance ni directly proportional to length. So apa jadi ke equation tadi, nampak? Dia ganti saja R dengan length. Okay, so conclusion dia adalah kalau soalan tu dia bagi length, I mean dia bagi wire, so awak guna equation ini instead of resistor. Okay, given that awak faham konsep ini. Okay, kita tengok example lah. So dia suruh calculate output voltage. So nak kira dekat 4 ke 4000 ni ke dekat 8000 resistance. Okay, dekat sini lah 4000. Reason dia sebab dia tulis dekat sini V out dekat sini. Okay, so specifically dia minta dekat resistor ini sahaja. So katalah ni R1, ni R2. So cara dia guna equation sahajalah. So dia nak cari V dekat 2. So R dia fokus ke R2 sahajalah, which is 4000. Okay, so ini adalah total resistance. So tambah sebab dia adalah in series, ini adalah value power supply. So dapatlah V output dekat resistor yang 4000 ohm ni. Okay, alright, ni pula dia cakap, if a voltmeter resistant 4000 is connected across the output, determine the reading of the voltmeter. Okay, ini contoh voltmeter tu sendiri ada resistance. Okay, so katalah saya letak kat sini voltmeter tu. Okay, dia letak voltmeter. Voltmeter ni ada resistance dia. So dia suruh cari reading voltmeter tu. So macam mana? Ini bila pasang voltmeter kan dipasang secara parallel kan? So bolehkah kita nak guna? Cara dia adalah awak kena selesaikan ini dulu. Selesaikan parallel circuit dulu. So ini 4000. Voltmeter kat sini 4000. Ini 4000. So maksudnya awak kena buat resistor in parallel. Dapat satu effective resistance kat sini. Lepas tu baru awak buat je, kita tengok macam mana cara dia. Okay. Ini kan. Ini yang voltmeter dengan yang external resistor tu. So dia gabung, dia dapat satu effective resistance dekat situ. So voltmeter tu dia read effective resistance yang inilah. So that's why bila awak nak kira, nampak R dia adalah 2000. Okay, jangan terus dapat 4000. Okay, 4000 tu maksudnya dia tak selesaikan lagi. Okay, nampak eh? Kenapa 2000 kat sini? Awak selesaikan parallel circuit tu dulu. Okay, so awak dapatlah jawapan ini. Okay, so that's how you use potential divider punya equation. Alright, so that's all. Thank you very much.